الحمد لله حمدا يوافي نعمه ذاته مزيده، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين muslimin yang dirahmati Allah, mimbar diri para jemaah agar kukuh berpegang kepada akidah Islamnya, berteraskan ahli sunnah wal jamaah yang menjadi warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan tabi'in, jagalah hubungan dengan Allah dan sesama manusia, mampukan rumah-rumah Allah bagi setiap menunaikan ibadah, terutamanya salat fardu berjemaah, perbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات واصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة واستبق ملائكة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا رب العالمين، jauhika milai pada perbuatan memfitnah, menyebarkan fitnah atau menjadi orang kufahan melakukan kerja-kerja fitnah. Bimbing kami untuk berakhlak mulia sama sama ada di dunia nyata atau dunia maya. Lindungilah kami daripada menjadi mangsa fitnah atau terpaling dengan kesan buruk fitnah. Tabahkan hati orang-orang yang menghadapi ujian di fitnah, dan engkau bimbing hamba-hambamu yang begitu taksub melakukan fitnah untuk segera bertawan lalu berhenti terpaling atau bersumpahan dengan kerja-kerja memfitnah. Ya Manan ya Allah, berkatilah hamba-Mu yang melaksanakan zakat, wafatkan sedekah punya rezeki yang berlipat ganda kepada mereka, serta sucikanlah harta dan jiwa mereka, jauhi gunungan kufara dan masakin daripada kekufuran dan kefakiran yang berpanjangan. Ya Zal Jalal wal Ikram, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang memelihara amanah, kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat seperti salah guna harta dan salah guna harta benda bukan milik kami, memberi atau menerima rasuah, menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan diri, serta jauhkan kami termasuk dalam hubungan orang yang mengabaikan tanggung jawab yang diamanahkan. Ya meninggal pun jauhi negara kami, jauhi negara kami daripada kehancuran sebabkan perbuatan rasuah, serahkan tanggung jawab pemimpin dan pengurusan negara kami kepada kalangan hamba-Mu yang amal dan ikhlas, serta tegas lagi berani menegakkan keberanian kebenaran dan melaksanakan keadilan berdasarkan hukum. Ya Malik ya Hadi, kurniakanlah taufik dan hidayah-Mu terhadap kerja kami mulia Mu yang berkuasa Sultan Berada Tuan Sultan Nazir Muhyiddin Shah Ibn Marhum Sultan Azam Muhyiddin Shah Al-Makfura dan Raja Pemaisi Berada Tuan Tuan Kuzara Salim serta kerabat diraja dan seluruh rakyat jelata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله عظيما يشكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتيكم ويذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.